Selamat petang, salam sejahtera. Isu hangat petang ini, Najib dijangka beri keterangan dalam kes Mahkamah Rosmah. Berita sepenuhnya, Najib Razak dipercayai akan hadir di mahkamah untuk memberi keterangan dalam kes rasuah istrinya Rosmah Mansur hari ini. Rosmah kini dibicarakan berhubung kes kontrak kerajaan untuk membekalkan tenaga hibrid solar diesel ke beratus-ratus sekolah di kawasan luar bandar di Sarawak. Bekas Perdana Menteri itu akan dipanggil sebagai salah seorang saksi pembelaan Rosmah. Perbicaraan dijangka bermula jam 9 pagi, kecuali berlaku sebarang penangguhan. Rosmah diperintahkan membela diri selepas Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur memutuskan pada 18 Februari tahun lepas bahawa pihak pendakwaan membuktikan kes prima facie terhadap Rosmah. Rosmah, 70 tahun, menghadapi 3 pertuduhan mengikut Section 16 dalam kurungan A Akta Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM 2009. Bagi pertuduhan pertama, Rosmah didakwa meminta rasuah RM 187.5 juta daripada Jepak Holding Senen Berhad untuk membantu mendapatkan projek Kementerian Pendidikan. Projek bernilai RM 1.25 bilion itu bertujuan membekalkan tenaga kepada 369 sekolah luar bandar di Sarawak menggunakan gabungan tenaga solar dan diesel. Bagi pertuduhan kedua dan ketiga, dia didakwa menerima rasuah masing-masing RM 1.5 juta dan RM 5 juta bagi sebagai ganjaran mendapatkan projek berkenaan. Jika sabit kesalahan, Rosmah berdepan hukuman penjara sehingga 20 tahun dan denda 5 kali ganda nilai suapan yang diterima. Najib yang berkhidmat sebagai Perdana Menteri dari 2009 hingga 2018 juga menghadapi pelbagai pertuduhan rasuah. Dia telah disabitkan dengan peguahan wang haram, pecah amanah jenayah dan salah guna kuasa berhubung penyelewengan dana milik SRC International Senen Berhad, bekas anak syarikat Wan MDB. Najib dijatuhkan hukuman penjara 12 tahun dan denda RM 210 juta. Tetapi kini bebas dalam ikatan jamin, sementara menunggu rayuan terakhir di Mahkamah Persekutuan. Sekian isu hangat petang ini, jangan lupa tinggalkan komen anda, tekan butang subscribe dan kita jumpa lagi. Bye-bye.